Hai semua, selamat berbuka. Dah berbuka kan? Saya Kenchana Devi. Waalaikum. Hai semua. Okey, hari ni Kenchana nak masak sambal telur dan juga Sothi Sohun Fuchok. Kita ada campur dengan kacang panjang dan juga carrot. Hai semua, dah berbuka. Selamat berbuka, alhamdulillah. Okey, Kenchana nak ucapkan terima kasih kepada semua customer Kenchana, peminat Kenchana, yang followers Kenchana. Cukup terima kasih sebab you all sentiasa bagi Kenchana semangat. Okey, untuk masak pun. Okey, terima kasih. Dan juga sentiasa setia dengan Kenchana. Terima kasih. So, jom hari ni kita tengok apa bahan yang ingredients yang kita ada untuk buat sambal telur dan juga Sothi. First thing Kenchana nak tunjuk dekat sini. Ini adalah telur yang Kenchana dah goreng dah. Kita rebus, kemudian kita goreng. Okey. Dan ini adalah bahan-bahan yang untuk kita nak blend lah nanti ya, di hiris. Okey. Bawang 1 biji besar. Kemudian saya ada tomato ni, dia saiz sedang saja. Kemudian halia dalam saiz 50 sen. Kemudian ada bawang putih dalam 5 biji ataupun 6 biji. Kemudian cili kering Kenchana dah rebus dah. Okey, rebus banyak ni lah ya. Dah rebus. Dan ini untuk sambal telur, untuk tumis. Kita ada 1 batang serai. Kemudian kita ada bawang merah. 1 bawang besar lah ya. Kalau boleh dapatkan bawang merah besar. Kemudian seperti biasa Kenchana suka lemon. Kemudian kita ada tomato untuk di blend. Bahan ni semua akan di blend. Okey? Sorry. Bahan ni semua akan ditumis. Okey? Untuk tumis untuk sambal telur. Dan bahan ini semua kita akan blend. Untuk Sothi Sohun Fuchok, ini bahan-bahan dia. Ini untuk bahan-bahan tumis. Kenchana ada halba campuran, cili merah, 1 bawang merah. Kemudian Kenchana ada asam keping. Dan ini sayur-sayuran dia. Kenchana ada sedikit carrot, kacang panjang, tempe, kemudian fuchok dan juga suhun. Okey. Dan di sini Kenchana ada bawang putih dan juga ikan bilis. Kenchana dah tumbuk. Kalau you all boleh dapatkan cili kering pula. Udang kering. Kalau kamu boleh dapatkan udang kering tumbuk dengan bawang putih, lagi sedap. Tapi disebabkan Kenchana tak ada udang kering, so I gunakan ikan bilis. Okay. Hai Nalini. Hai Sulita Shwari. Okay, hai Ma, I'm fine dah, fine. Tara Kanesan, I'm sorry, per வந்து நான் தவறா நான் சொல்லியிருந்தேனா sorry. Okay, sabar ya, can watch you cooking. Oh ya. Okay, come let's go. Kita tengok apa yang kita nak masak hari ni ya. Harap you all boleh follow resepi Kenchana. Dan cukup terima kasih kepada mereka yang dah cuba resepi Kenchana juga. So first thing Kenchana nak Hai Rani Silen. Hai sabar ya. Hai. Okay, kalau you all ada dekat line, say hi to me. Okay, Kenchana tak nampak. Okay. So hari ni kita masak sambal telur dan juga Sothi, Sohun dan juga Fuchok. Okay. Alright. First thing kita nak blend untuk sambal dulu. So Kenchana masukkan, you all nampak ya, Kenchana masukkan. Takut dia terjatuh pula. Okay. Dah cuci tangan. Okay, tangan kanan. Okay, Kenchana masukkan cili. Cili ni Kenchana dah rebus dulu. Okay, bulan puasa ni bolehlah you all try ya. Senang saja. Okay. Kemudian Kenchana masukkan bawang putih. Wait ma. Kemudian Kenchana masukkan halia. Dah is dah. Kenchana masukkan halia. Kenchana masukkan 1 tomato. And then 1 biji bawang merah. So that is that. Come. I want kakak. Shim ya. Okay, go. Rainbow. Okay,
Go. Daddy go first. Okay, come first. Sekarang Kenchana nak masukkan air Masukkan air. Air jangan terlalu banyak lah ya. Okey, air sebanyak ni. Okey. Kita nak masak, anak kita pun nak masak. Macam mana tu? Dia pun sibuk nak masak. Okey, dalam ni sebenarnya ada minyak yang Kenchana dah goreng dah. Goreng telur tadi. So Kenchana nak gunakan sedikit. Seperti biasa yang selalu Kenchana bagi tahu, masukkan minyak sedikit bila you all nak blend chili, so that the chili bila kamu blend tu dia akan jadi lagi soft. Okay, lagi licin. Okay, and then Kenchana nak masukkan garam. Daddy, lupa curry leaf. Okay ya. Okay, எல்லாரும் பார்க்க முடியுதுல? Hi Kak Rose, hi Maduri. Oh, from Singapore. Hello, hi. Okay. I kena sebut juga terima kasih kepada orang Singapore, Brunei, lagi mana Johor, Kedah, Perlis, Remban, mana lagi Pahang, Perak, Ipoh. Terima kasih sangat sebab you all sentiasa bagi sokongan pada Kenchana daripada mana-mana lah, daripada Spain, daripada India. Okay, thank you so much. You all keep supporting me. Thank you so much. Hi Maria, hi Nur, hi Rajman, hi Rajman, எப்படி இருக்கீங்க? Jivita, hi Jivita. Ada tak Kak Kenchana tertinggal nama? Mizi, hi Mizi. Naniadi, hi Naniadi. How are you? Hope that you saw my muruku punya recipe ya. Okay, Saroja, hi. Oh, from USA. Hi Saroja, hope everything is fine there. Hope you all are safe there, okay? The most important thing, you got to stay safe. Hi, Kak Zubaida. Hi, Kak Zubaida ni memang peminat setia. Selalu share I punya resipi. Thank you, Kak. Hi, Kak Mariam. Okay, jom kita start. Sekarang ni, ini minyak yang Kenchana dah goreng dah tadi. Hope you all nampak. Terida. எல்லாத்துக்கும் தெரியுதுல? Saroja தெரியுதா? Okay. Ini yang Kenchana dah blend dah. Okay. Kalau you all nampak, saya nampak. Okay. Selamat berbuka. Bulan puasa. Bulan tahun ni bulan cabaran untuk kita. Tetapi cabaran ni sebenarnya bersatukan semua family. Okay. Itu yang kebaikan dia. Okay, Kenchana masukkan 1 batang serai. And then, I nak masukkan cili terus. Tak payah tunggu minyak panas ya. I think that's enough. Kalau tak cukup, kita boleh tambah kemudian. Kita tunggu sampai minyak pecah. Hai Zubaida. Hai. Ya, Kenchana tak nampak. Yesoda, Nur Infiza, Rajman, Jivita, yes. Vasundara. Hai Vasundara, Manomani, Vanita, Tilaga. Egg sambal ya, sama. Egg sambal. Ria Seger, Liza, Cermin. I believe everybody have their own recipes and it won't be that different. Just maybe it's slightly different. Maybe cooking style different lah. Sometimes the item that you prepare is different, you know. So it's almost same lah. Maybe dia punya cili naik. Kita tunggu sampai dia pecah minyak. Okay. Ini telur ni Kenchana dah goreng awal-awal lagi. Kenchana rebus. Kemudian I goreng. Every time you want to goreng something, remember as what I told you, put little bit of salt
letak garam sikit dalam minyak tu supaya bila kamu goreng ikan ke goreng telur ke, dia takkan dekat kuali, dia akan jadi macam ni. Nampak? Dia tak pecah-pecah. Okey? So dia tak pecah-pecah. No need to put everything. Apa-apa pun bila kita masak cili ni, pastikan cili tu pecah minyak ya. Thank you to all my customers yang sampai sekarang keep supporting me. Okay. Excuse me. Dia punya ni naik. Siapa tu? Cermin Shakti, hi, hello. Jessica, John, Putri, thank you. Tilaga, hi. Zuraini, hi. Uzi, Ismail, Manju, hi Kenchana, selamat malam Kenchana. Hari tu cuba kari sardin nasi piu sedap. Oh, thank you. Okay, sekarang ni dah pecah minyak. I nak tunjuk you all dekat. Okay. Nampak ya? Dah pecah minyak. Kenchana nak tambah lagi sikit minyak. Dan sedikit air. Biar dia masak lagi. Disebabkan Kenchana nak buat Sothi, dia berkuah. So sambal telur ni Kenchana tak nak cair sangat, tak pekat. Okay? Yes baby, how are you? Come say hello. Come in. Here, come here to sit down. Okay, sit down lah. Okay, tahap ni Kenchana nak masukkan telur. Sebab kita nak sambal-sambal tu resap dalam telur tu. Daddy, I need curry leaf. Garam sedikit. Kenchana nak masukkan chicken cube, setengah chicken cube. Dan Kenchana masukkan bawang. Masukkan tomato. Naik. Cili dia. Okay, kita slowkan api sikit. Hai. Sylvia, Silu, Ria, Seger, Zarina, Saroja, Mary Arif, Jivita, Magis, Menaga, Anna, Hai, Nur Azian, Muhammad, Aidil, lama tak tengok akak acting, yalah sayang. From Singapore, Hai Muhammad, Aidil, Priya, can see okay, thank you. Kuti Tambi, how are you? Manja, okay, hi Manja. Susan, hi Susan. Make me happy daily. I can eat all as much as all such food, but not tempting. But so tempting. Oh, thank you, darling. Thank you. Dah tua-tua ni mata pun tak nampak. Bashir, ya Allah. Rajman is my husband's old friend actually. Bashir, hope you are doing well. Bashir, hope you are fine. I'll pray for you. Zana, Aruna, Anna. Okay. So sekarang almost done.
cube போடுறதா இருந்தா நீங்க போடலாம். அப்படி chicken cube போடாட்டி it's okay. Kalau tak ada chicken cube, kalau you tak nak chicken cube it's okay Tapi you just try and see pedas dia cukup ke tak cukup. Reduce the chili if you don't like too spicy. Just wash my hands. Lemon. Okay. That's it. Itu saja. Dah pun siap. Senang kan? Okay, I'm gonna put one side. Yep. I'm gonna put one side and I'm gonna cook the sothi. Hopefully you all can see. Okay, nampak ya? Megala, I love you. Okay, thank you. Nak cari sudip tu. Oh, sudip tu you actually can beli dekat Indian shop sayang. Any Indian shop. Actually mana-mana pun boleh dapat. Deepa, hi Deepa. Okay. Who's that just now? Got one Chinese girl if I'm not mistaken. Sharifah, hi Kalai, hi. Seri ini வந்து yang kepada orang yang baru masuk, hari ni Kenchana goreng sambal telur. Kemudian sekarang Kenchana nak buat sothi, Sohun dan Fuchok. Mungkin untuk berbuka nanti you all boleh try my recipe ataupun untuk sahur நீங்களும் try பண்ணி பார்க்கலாம் வீட்ல இருக்கும். நார்மலா sothi வந்து நம்ம வந்து என்னது சாவிக்கீரை போட்டு வைப்போம் இல்லாட்டி எனி வெஜிடபிள்ஸ் போட்டு வைப்போம். சில பேர் வந்து fuchok செய்வாங்க. ஸோ இன்னைக்கு வந்து நான் fuchok போட்டு சுகன் போட்டு sothi செய்ய போறேன். ஓகே. Hi Emilda, hi Sheha. You all nampak angkat tangan? Chen Sui Mei, hi Chen. Siapa lagi dekat sana? Daniel Danish, okay. Jonah, where's your princess? My princess. Today the father off kan. Today is public holiday. So dengan father dia lah, all the time with the father. Okay. Ten Moli, Gayatri, சரி வீட்டில் யார் வந்து சொதி இந்த சொதி ட்ரை பண்ணணும்னு நினைக்கிறீங்களோ நீங்கள் ட்ரை பண்ணலாம். இந்த சொதியில் வந்து Sohun and also Fuchok போட்டு வைக்கிறேன். You all should try. Okay, first thing Kenchana nak masukkan minyak. Okay. Later I'll clear this. For this Fuchok ni, untuk Fuchok sothi ni Kenchana ada halba kepada mereka yang baru masuk. Halba campuran satu sudu besar. Kemudian Kenchana ada bawang, Kenchana ada cili merah. Lepas tu Kenchana ada asam keping. Then of course I have daun kari. Okay, I have daun kari. Kita masukkan halba dulu. Terida lah tengok. Kita masukkan bawang. Can see ya? Can see right? Amma can see ya? Okay. Okay. Kita masukkan kari ni. And then here, untuk orang yang baru masuk, ini adalah ikan bilis. Ambillah dalam 15 ke 20 biji ikan bilis. Kemudian bawang putih dalam 7-8 bawang putih. Kemudian Kenchana tumbuk. Sekiranya, tapi lagi best, kalau you all ada udang kering. Sebab Kenchana tak ada udang kering. So Kenchana gunakan ikan bilis ya. So kita masukkan. Try பண்ணி ரொம்ப டேஸ்டியா இருக்கும். So sothi and egg sambal.
Hi Usha, welcome. Naga, hi sister, hi ma. Amina, hi. Rogini, hi. Fine, I'm very fine. It's just that lockdown in the house. Still safe, still okay. Mentally, physically, very strong. With a positive energy. We are staying at home just to break the chain of COVID, okay? So sekarang Kenchana dah masukkan ikan bilis dan bawang putih yang ditumbuk. So Kenchana nak masukkan cili. Lepas tu pada siapa-siapa yang baru masuk, okay, Kenchana ada tempe my favorite, okay? Tempe, carrots, long beans, kacang panjang, suhun dan fuchok. Suhun dan fuchok ni Kenchana dah rendam sekejap. Rendamkan dalam 10 minit sebelum kamu nak masak, okey? Baru dia akan jadi soft. And fuchok dan suhun ni jangan masuk dulu. Ini last. So kita masukkan all the vegetables. Kita masukkan tempe dulu. Kita gorengkan dia sedikit biar dia garing sikit. Later I will show you dekat-dekat I will show. Maybe I tak tahu you all boleh nampak ke tak. Oh mak tu. Nampak tak? Can you all see? Kalau dapat tengok say yes. Nampak tak? Nampak ya? Okay. You Susila, cube in which one ma? This one got cube, half cube, okay? Mengandung ke tak? Adalah sayang. Keturunan, memang keturunan nenek moyang. Perut besar. Actually a lot of people asking me, but no. Kalau ada, alhamdulillah rezeki. Okay, carrots, kacang panjang. Okay, fuchok dengan suhun ni last. Very tasty, I tell you, very tasty. You buat sothi, lepas tu you just goreng ikan saja. Oh my god, very tasty. Okay, at this point, I nak masukkan garam sedikit. Okay. Sekarang Kenchana nak masukkan santan. Kotak kecil, santan setengah, 3 cawan air. Okay. Kotak kecil santan, tapi ambil setengah santan sahaja dengan 3 cawan air. Okay. And then kita masukkan sedikit turmeric, serbuk kunyit. Okey, kepada mereka-mereka yang kalau tertinggal resipi Kenchana, not to worry, boleh search Kenchana punya YouTube, Kenchana Devi, Kenchana Devi, Kenchana Devi. You all just search, ataupun Kenchana Secret Skincare, search in YouTube. You can see all this recipe will be there. In fact, there's a lot of recipe down there. You can just check it out there, okay? Ataupun just play back this video. The smell dah naik dah. Okay. Macam nak tambahkan lagi sedikit air. Okay. இது ரொம்ப டேஸ்டியா இருக்கும், ரொம்ப நல்லா இருக்கும். நீங்க வந்து இடியாப்பத்துக்கு கூட நீங்க போட்டு சாப்பிடலாம். Kalau ada putu mayang, makan dengan putu mayang pun sedap. Okey, kita tunggu sekejap sementara sebelum kita nak masukkan fuchok dengan suhun, okey? Sementara tu Kenchana keluarkan dulu apa ni? Sambal telur. Sambal telur. Remember something, whenever you cook with love.
Okay, cook with love. For sure you punya cooking akan menjadi. Okay, kalau tak menjadi first time, second time, not to worry, it's okay. Cooking is something that we have plenty time to learn. Okay, nobody is perfect, including me. Okay. Here you go. Here you go. Sambal telur. Sambal telur goreng kencana. Telur ni kencana dah goreng, tapi kalau you all tak suka yang telur dah goreng tu, boleh guna dengan telur yang biasa pun. Okay, this is the sambal. If you want the recipe, you can play back this video, or you can just search on my YouTube. Okay. Okay. Untuk santan pertama kita bagi dia mendidih, it's okay. Tapi santan kedua tu jangan bagi dia mendidih, because it won't be tasty. Kita tak nak santan tu apa dia orang kata hancur terus. Okay, at this point Kenchana nak masukkan asam keping, 1 ataupun 2 pun cukup, because it gives a very nice taste. Sekarang ni Kenchana nak masukkan Sohun and Fuchok. Okay, rendam dulu ya, sebelum nak masak rendam dulu. Itu nampak meriah. Dia mericik. Okay. Later I'll show to you dekat-dekat ya. So ini adalah Sothi, tempe, fuchok dan Sohun. Kenchana ada masukkan kacang panjang dan juga carrot. Kacang panjang dengan carrot ni actually untuk nampakkan makanan tu cantik. Bila kita masak, make sure the food looks beautiful, the food looks nice, tempting, okay? Kalau dah masukkan Sohun tu tak payah lama lah, kita boleh terus masukkan santan pekat. Here I have half kotak of the santan. Kotak yang kecil tu setengah santan. Okay, Kenchana ada setengah. Masukkan. Off terus. Itu saja. நீங்க தேங்காய் பால் ஊத்துன கையோட நீங்க வந்து அடுப்பை ஆஃப் பண்ணிடலாம், இல்லாட்டி திரி-திரியா போயிடும், நம்மளுக்கு அந்த மாதிரி வேணாம். Nanti kalau you bagi dia mendidih, you takkan dapat taste dia. Okay. So sekarang Kenchana boleh tunjuk dengan you all dekat. Nampak tak? Nampak tak? Oh, tak nampak. Okay, Sohun tu, nampak Sohun tu. Ini bukan bihun ya, ini Sohun. Sohun dengan Fuchok. Fuchok, kita ada tempe, ya, kita ada kacang panjang. Look at my tempe. I'm so crazy of tempe. Lepas tu kita ada kacang panjang dan kita ada carrot. See? So hari ni dah pun siap Sothi dengan tempe, Sohun dan juga Fuchok. That's all, very simple. Dalam ni Kenchana tak masukkan apa-apa cube sebab kita dah gunakan ikan bilis tadi. Awal-awal lagi Kenchana dah tumbuk ikan bilis dan juga bawang putih. So you don't need to put any cube ke aji ke, tak payah. Okay, hi Priya, hi Rohaya, hi Salisa, hi Saparina, yeah. Yes, it's very nice for sahur. Aisyah, Robia, Santini, Rita, hi you all. I hope you all are fine. Puan Rose, hi Puan Rose, Nadia, Nuraini, wah nampak sedap. Yes, it is. Okay, this is the sambal telur. Okay, this is the sambal telur. Okay, and siapa yang lambat masuk tadi, ini adalah Sothi. Tapi Kenchana dah contemkan dia.
dengan fuchok, sohun dan juga apa ni panggil tempe. Sedap. Sedap. Lemak berkrim. Gitu. Okey, lemak berkrim dengan kacang panjang dan carrot. Okey. So, jangan lupa apa-apa pun jangan lupa untuk share dan like page Kenchana so that bila-bila masa Kenchana masak on live, you all akan dapat notification, you can see my recipe. Okay, so semua ni Kenchana akan upload dalam YouTube Kenchana. In case kalau you terlepas, not to worry, you can always see in the YouTube. Okay, selamat mencuba, selamat berpuasa dan selamat bersahur. Stay safe, stay cool and stay positive. Okay, bye, love you all. Min Jivita, ya nampak Salih, happy Mother's Day. Oh, thank you darling, thank you. Oh yeah, to everyone who wish me happy Mother's Day yesterday, thank you so much. Thank you so much. It really means a lot to me. Arvin, why so late, my Tambi? Vaneja, Nursa, Azlina, Fida. Fida. Lemak loaded. Yes, betul. Dia lebih kurang macam tu juga, sama juga. Okay, Tasha, Sharon, bau wangi sampai ke sini. Janet, come over one day. Shashi Reka, Balwin, thank you Balwin. Rosia Isis, tak siap lagi pun dah tahu sedap. Thank you. Okay guys, ada di YouTube ya, ada sayang, ada. Search for Kenchana Devi ataupun Kenchana Secret Skincare. You search on YouTube, nanti Kenchana akan bagi link. You all boleh check di sana. Okay. Tita Taroja, kalau tak pakai santan boleh? Mana boleh, dia memang lemak. Dia masak lemak, dia Sothi mesti ada santan sayang. Tana Valli, Sri Lata, வணக்கம் வணக்கம் மாமா. ஐயோ very late நீங்க join பண்ணிட்டீங்களா? Thank you டா. Thank you Sri. Not to worry அம்மா, நீங்க வந்து YouTubeல பார்க்கலாம். Okay? Rita, hi, Menaga. Okay guys, sampai sini saja. Hope my recipe sedikit sebanyak memberi kamu satu resipi yang baru. Okay? Bye Nuraini, bye Menaga. Bye.